Kasapuri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, saudara, seperti anda semua sedia maklum, bermula hari ini 30 November 2018, amaran hujan lebat peringkat waspada telah mula dikuasakan untuk tiga buah negeri melibatkan negeri Terengganu, Pahang dan juga Johor, dengan jangkaan hujan lebat berterusan boleh berlaku di kawasan-kawasan yang ditandakan dengan warna kuning sehinggalah ke 2 Disember 2018. Pemantauan cuaca mendapati hujan mula memasuki kawasan-kawasan berkenaan bermula pada tengah malam tadi akibat daripada pergerakan masuk kelompok awan hujan di kawasan perairan ke arah kawasan daratan. Berikut merupakan sedikit perkongsian mengenai jumlah hujan yang dicerap di daerah-daerah yang dikuasakan amaran hujan lebat melibatkan ketiga-tiga buah negeri. Didapati jumlah hujan yang paling banyak telah dicerap di Pusat Pertanian Endau dengan bacaan 86.5 mm hujan, diikuti Stesen Meteorologi Kertih Terengganu 42.6 mm hujan dan seterusnya Pusat Pertanian Rompin 31.1 mm hujan. Untuk stesen-stesen lain, bacaan setakat ini masih lagi di bawah 30 mm hujan. Seterusnya kita beralih kepada tinjauan keadaan cuaca semasa. Ketika ini cuaca mendung berserta hujan di satu dua tempat sedang berlaku di daerah-daerah yang dikuasakan amaran hujan terperingkat. Namun demikian, kami jangkakan hujan yang lebih menyeluruh akan kembali semula pada pagi esok di bahagian timur semenanjung Malaysia. Untuk kawasan-kawasan lain, keadaan cuaca adalah tidak signifikan dan dijangkakan hujan yang sedang berlaku di satu dua kawasan ini akan reda menjelang pada lewat malam ini. Untuk negeri Sabah dan Sarawak, kebanyakan kawasan berada dalam keadaan cuaca tidak hujan, melainkan utara Sarawak dan juga barat Sarawak, dan diramalkan ianya boleh berterusan sehinggalah ke tengah malam ini. Bagi kawasan perairan pula, berikut merupakan amaran kategori pertama yang dikuasakan waktu ini sehinggalah ke 2 Disember nanti melibatkan kawasan perairan Kondor sehinggalah ke kawasan perairan Pelawan. Memandangkan tiupan angin bertiup dari arah timuran, keadaan cuaca berangin serta berombak berkemungkinan boleh dirasai untuk penduduk-penduduk di pesisir pantai bahagian pantai timur semenanjung. Oleh demikian, orang ramai serta nelayan yang merancang untuk melakukan aktiviti harian di kawasan perairan dinasihatkan agar terlebih dahulu menyemak keadaan cuaca semasa di kawasan perairan bagi mengelakkan keadaan yang tidak diingini berlaku. Sekian info cuaca untuk kali ini. Seterusnya, ramalan cuaca bandar-bandar utama pada pagi esok.